to don't park. Hop, kan du finde sig på kanal? New second house boy, the limb cup tongue, wait high. Salomon, I'm the numb to me. Come on, get out. Come on, don't you part hedging it to Nomule? I don't know. Muslim, na chico tamo. Ibya mo mo dono samo, de. Kung kasi online pa kung bilades. Rong hakan tolcay de. Kamang san don tamo. Pay pay. S B lahi. Gamis sports ay po, mela ang po iti. This is not gonna be sports. Yeah, bro, I'm smarter than you. Huh? Kakak datu. Hola, Chandi. Hola, kakak datu. Quick camera. Eh, jilat tom zoom. Ah. No, kakak, kalau cakap sama orang lalu tak tu. Pilih dia. Eh, kau dia ngaji kak, aku aje kau cakap orang tak tu. Yes, aje. Lim, lelang aku cakap sama orang tuh. La. Mana pernah ya? Kapten, kapten, video kapten. Kapten, ah. Amat sepele amat di luar tempina. Ah. Amat panggil ku. Nah. Oh, senang kangen ku. Ah. Apa nanti? Kamu kapten lagi kapten. Oh. Nih aku sedikit pinu nana. Ah. Lecok. Ah. Nah. Om telo, mau bagian si. Om telo, iba. Cepat pasi. Nah, langgol ada tu tanam sarpenu nah. Aza. Wow. Bana. Eh, dia cakap sepinang ini, mana itu ngah minyak. Kita dengan Zailas, mana? Okay, bisa dengan number one itu mana? Okay. Nah, baik. Ah, congrats. Upcoming present worship di sini. Oh, cah. Bisa ibu bapa kamu? Main itu ngah lo sama. Ah. Hei, bapa tu, buat nampak kamu cuit nak. ถ้าสั่งแล้วก็ต้องตานะมาเฮ้ยเอ้ยปากกาเฮ้ยไงไงมาที่ไหนเอ้ยการเงินต้นสั่งสิบเงินตังตังเส้นหนึ่งใครใครหนึ่งไปเลยอ่ะเฮ้ยเอามาทุ่งต้องมาทุ่งต้องอ่ะทุ่งเหรอทุ่งสั่งเป็นนู่นตะกั่วเฮ้ยเส้นหน้าตุ่งก้าวไปแต่เส้นหน้าตุ่งก้าวไปเส้นนี่จะต้องจุกจักกันกี่ลาดี Kangkang kita so very very silently. Dumpling. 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 Nada, tu dumpling tu kecil, ngailo.